juta pelajar dari lebih 3,000 sekolah rendah dan menengah kebangsaan di seluruh negara kini berdepan ancaman penyalahgunaan dadah. Ketua Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK. Apa itu dadah? Dadah adalah ubat-ubatan yang berbahaya dan terlarang. Terdapat beberapa jenis dadah, antaranya ialah heroin, syabu, ganja, buah popi, ekstasi dan pil kuda. Pengambilan dadah akan meninggalkan kesan yang negatif. Lalu terjebak dengan dadah, ianya boleh dijatuhkan hukuman. Hukuman penjara seumur hidup di bawah Seksyen 39B dan 39E dalam kurungan 2 Akta Dadah Maut Bahaya 1952 atau akan disabitkan hukuman mati jika disabitkan kesalahan. Kesan pengambilan dadah boleh menyebabkan kanser paru-paru, berat badan menyusut, kegagalan buah pinggang dan serangan jantung. Kesan alkohol kepada mental dan fizikal manusia. Minuman beralkohol mengandungi etanol atau sebatian yang tergolong dalam kumpulan dadah yang boleh menindas fungsi sistem saraf pusat. Ianya boleh melambatkan tindak balas fizikal dan mental peminumnya. Selain itu, etanol juga adalah dadah yang boleh mendatangkan kebergantungan atau ketagihan jika diambil setiap hari. Antara kesan alkohol kepada kesihatan mental ialah kecelaruan tingkah laku dan fikiran, keresahan, kekeliruan, kebergantungan kepada alkohol, hilang ingatan sementara atau kekal, kemurungan, kecenderungan untuk membunuh diri, psikosis. Selain itu, pengambilan minuman beralkohol yang berterusan, terutamanya jika diambil dalam jumlah yang banyak, boleh memberikan kesan toksik kepada organ badan. Kesan toksik alkohol kepada otak boleh menyebabkan gangguan mental seperti kemurungan dan psikosis. Selain itu, alkohol boleh menyebabkan sirosis hati dan kegagalan fungsi hati, kegagalan jantung, gastritis, ulcer, radang pankreas dan kanser mulut dan tekak. Semua ini merupakan antara komplikasi atau kesan jangka panjang kemudaratan kesihatan alkohol. Kematian pramatang boleh berlaku akibat kegagalan fungsi organ badan ini. Rokok, kesan karbon monoksida. Merokok merupakan satu tabiat yang buruk. Ia bukan sahaja dapat memberi kesan yang negatif kepada perokok, malahan juga kepada orang lain yang menyedut asap rokok. Antara risiko penyakit yang disebabkan oleh merokok adalah penyakit saluran pernafasan kronik seperti bronkitis kronik, emfisema, kanser paru-paru akibat penyedutan asap yang mengandungi toksik yang berlebihan. Terdapat beribu-ribu jenis bahan kimia beracun di dalam asap rokok dan salah satunya adalah karbon monoksida. Karbon monoksida adalah gas beracun yang biasanya dikeluarkan oleh eksos kenderaan. Gas ini akan mengikat hemoglobin hingga ia menjadi terencat dan menjejaskan bekalan oksigen ke tisu-tisu di dalam badan. Molekul karbon monoksida dan hemoglobin yang bergabung dikenali sebagai karboksihemoglobin. Pada wanita hamil, merokok boleh menyebabkan kesan berikut. Walaupun kandungan karbon monoksida di dalam hemoglobin tidak memberikan kesan serta-merta, tetapi kekurangan oksigen akan menyebabkan janin di dalam kandungan tidak membesar dengan sempurna, serta bayi dilahirkan kecil dari saiz yang sepatutnya. Ini akan meningkatkan risiko kematian bayi di dalam rahim secara tiba-tiba. Terdapat banyak lagi risiko penyakit yang disebabkan oleh merokok.
penyakit kardiovaskular, kemandulan, mempercepatkan proses penuaan. Oleh itu, adalah lebih baik untuk anda berhenti sebelum ia membawa padah. Berikut adalah tips untuk membantu anda berhenti merokok. Sibukkan diri anda melakukan aktiviti yang menghalang anda untuk merokok. Elakkan daripada duduk bersama dengan orang yang sedang merokok. Mengunyah sesuatu seperti gula-gula getah apabila timbul keinginan untuk merokok. Berhenti merokok adalah langkah bijak. Kementerian Kesihatan mendefinisikan peranti elektronik yang mengandungi nikotin adalah dirujuk sebagai rokok elektronik. Sementara yang tidak mengandungi nikotin adalah dirujuk sebagai vape. Kandungan utama rokok elektronik adalah nikotin, propylene glycol, vegetable glycerin, bahan perisa dan pewarna. Kandungan utama vape adalah propylene glycol, vegetable glycerin, bahan perisa dan pewarna. Nikotin merupakan hasil tembakau yang menyebabkan ketagihan, iaitu sejenis gangguan otak kronik. Penggunaan berpanjangan menghasilkan kebergantungan fisiologi serta dorongan yang kuat untuk menggunakan tembakau. Ketagihan ini berkait rapat dengan kadar kepanasan nikotin diserap dan sampai ke otak. Pendedahan otak kepada nikotin semasa remaja amat berbahaya kerana zaman remaja adalah peringkat kritikal perkembangan otak, lalu menjadi pembuka laluan kepada penyalahgunaan dadah. Selain daripada itu juga, nikotin boleh menggalakkan pembekuan darah dan boleh menyerap masuk ke plasenta ibu mengandung, di mana ia akan mengganggu proses perkembangan bayi di dalam kandungan. Melalui beberapa analisis sampel cecair rokok elektronik secara rawak oleh Makmal Toksikologi, Kota Racun Negara, terdapat kandungan cecair rokok elektronik yang mengandungi nikotin sehingga 4 mg dalam 1 ml cecair. Ini bermakna setiap botol yang mengandungi 25 ml cecair rokok elektronik akan mengandungi sehingga 100 mg nikotin. Nikotin serendah 2 mg sudah boleh menyebabkan gangguan pada perut dan usus. Dos yang lebih tinggi boleh menyebabkan kesan yang lebih teruk, antaranya sawan dan kegagalan pernafasan. Nikotin pada paras sekurang-kurangnya 40 mg boleh menyebabkan kematian. Propylene glycol boleh menyebabkan kesan jangka pendek dan kesan jangka panjang. Menurut kajian yang dijalankan, kesan jangka pendek meliputi iritasi kepada mata, tekak dan saluran pernafasan. Manakala kesan jangka panjang boleh menyebabkan penyakit asma. Kajian ini menyokong bahawa menyedut propylene glycol boleh menyebabkan iritasi kepada sistem pernafasan seseorang. Propylene glycol apabila dipanaskan akan menghasilkan bahan yang membebaskan formaldehyde. Formaldehyde ialah sejenis bahan yang boleh menyebabkan kanser. Kajian menunjukkan jumlah penghasilan formaldehyde bergantung kepada tahap kepanasan yang digunakan ketika menguap propylene glycol. Glycerin merupakan satu bahan yang selamat, di mana ia digunakan di dalam sabun, krim muka dan banyak lagi. Namun begitu, menyedut glycerin ke dalam saluran pernafasan boleh memberikan kesan jangka panjang kepada kesihatan. Kebanyakan glycerin yang digunakan adalah produk dari sayur-sayuran ataupun vegetable glycerin. Menurut MSDS, vegetable glycerin boleh menyebabkan kesan yang sedikit jika terkena lapisan kulit dan mata. Penggunaan vegetable glycerin yang lama boleh mengakibatkan kerosakan kepada organ dalaman. Kajian juga mendapati kehadiran logam berat ketika menggunakan rokok elektronik. Ini merupakan tindak balas cecair rokok elektronik yang terendam di dalam gelungan dawai di dalam bahagian atomizer. Distribusi saiz partikel dan bilangan partikel yang dikeluarkan oleh rokok elektronik adalah serupa dengan rokok konvensional, di mana kebanyakan partikel bersaiz antara 20 hingga 300 nanometer. Penyebaran partikel bergantung kepada paras nikotin di dalam cecair rokok elektronik. Seperti mana rokok konvensional, partikel daripada rokok elektronik adalah cukup halus untuk menembusi ke dalam paru-paru dan seterusnya
memasuki peredaran darah. Masyarakat kita confused, adakah HIV dan AIDS yang adalah benda yang sama ataupun yang adalah benda yang berbeza. HIV ataupun nama panjang dia adalah Human Immunodeficiency Virus. Dia adalah satu virus yang akan menyebabkan terjadinya AIDS ni. So basically AIDS ni adalah penyakit yang disebabkan oleh virus HIV ni lah. So ataupun nama panjang AIDS adalah Acquired Immunodeficiency Syndrome. Virus HIV ni dia adalah virus yang melemahkan sistem pertahanan badan kita. Dia akan membunuh sel sistem pertahanan badan kita macam CD4 plus cell. So apabila virus HIV ni dia membunuh sel-sel pertahanan badan kita, seseorang yang mendapat virus ini akan lebih mudah untuk terdedah kepada pelbagai jangkitan dan penyakit seperti tuberculosis, seperti pneumonia. Korang boleh tahu bahawa HIV ni dia mempunyai 3 stage. So stage pertama ni nama dia adalah acute infection, dan stage kedua adalah latency stage ataupun chronic stage, dan stage ketiga ni barulah AIDS. So korang perlu tahu apabila seseorang itu mendapat HIV ni, dia punya jangka masa dia untuk mendapat AIDS ni adalah dalam masa 10 tahun. Dia bukannya dapat right after seseorang itu terkena HIV ni lah. HIV ni dia tersebar melalui cecair di dalam badan kita seperti darah, seperti air mani dan juga vaginal and rectal fluids. Korang perlu tahu bahawa lelaki homoseksual ataupun gay, mereka lebih terdorong untuk mendapat HIV ini kerana hubungan seks yang diamalkan oleh diorang itu, which is we know it comes from the rectal fluids. Benda yang sama juga terjadi kepada penagih dadah, which is penagih dadah ni dia akan berkongsi jarum, which is like jarum itu kemungkinan akan ada darah-darah. Bagi orang yang penagih dadah yang ada HIV ni, dia akan lebih mudah untuk transmit the virus to the other person by perkongsian jarum itulah. Benda yang korang perlu tahu bahawa HIV ni tidak tersebar melalui skin to skin contact macam bersalaman, berpelukan, malahan kissing. Okay, so ini adalah satu persepsi yang kita perlu ubah dalam masyarakat Melayu kita. Masyarakat Melayu kita sentiasa ada bad perception toward orang yang ada AIDS ni lah, which is kita tak nak dekat dengan diorang, kita tak nak sentuh diorang. Walhal HIV virus ni tidak tersebar melalui bersalaman ataupun berpelukan sebab dia tidak tersebar melalui air liur ataupun air mata ataupun peluh. Jika kita berkongsi makanan ataupun minuman dengan orang HIV ni, insyaAllah kita tak akan dapat virus tu. So itu adalah satu persepsi yang kita perlu ubah dalam masyarakat Melayu kita. Tiada penawar bagi HIV infection. Yes, tiada penawar. Tetapi pada masa moden ini,
Jika seseorang itu didiagnos oleh HIV, mereka perlulah mendapatkan rawatan dengan segera. Dan jika mereka mendapat rawatan dengan segera, chances untuk diorang hidup seperti orang normal adalah sangat tinggi. Tetapi dengan cara mereka perlu mendapatkan rawatan dengan secara cepat. So rawatan ini namanya adalah antiretroviral therapy. Antiretroviral therapy ni, it consists of a daily medication ataupun ubat-ubatan yang mereka perlu telan dalam sehari-hari. Prevention is always better than cure. Dan kita sebagai Malaysian and most importantly Muslim, kita haruslah have a healthy lifestyle, have a sanitary lifestyle to prevent berbagai disease from occurring in our life lah. So yeah, that's it. Thank you.